Kahang tak pakai beb. Dia nak pegang saya. Saya bekas anggota. Mana beb? You tahan saya mana beb? Ah? You dah tahan saya kena pakai beb. Ah ini kesalahan tidak memakai beb. Tunggu surat dia. Tak apa. Saya pun hantar surat sama you, jangan takut. Tak masalah, tak apa. You dalam tugas beb mana? Mana you beb? Beb mana? Jangan tu, beb mana? Saya penyamaran. You penyamaran ke apa? Section berapa? You penyamaran? Akta berapa? You hantar ke dia company surat pun saya boleh fight lah. Ha, saya pun bekas, saya pun tahu law. Tahan tak pakai beb. You nak pegang saya? Saya bekas anggota. Mana beb? You tahan saya mana beb? Ha? You dah tahan saya kena pakai beb? Ha, ini kesalahan tidak memakai beb. Ha, tidak memakai beb. I follow siapa? You daripada Seremban tadi. Saya tak kisah, you follow daripada Seremban tak? Tunjuk ID bawah section berapa you boleh minta saya IC? Ha? Dalam ID section berapa you boleh minta saya? Saya tak minta you punya IC, I minta you section punya berapa? I minta you punya section lesen. Section 11 2? I minta you punya lesen. Saya tunjuk boleh? You boleh bagi, you boleh bagi. Tak boleh ambil. You tak pakai web pun sudah satu kesalahan. Ah, okey. Patut you mau tahan saya, you kena pakai web lah.